kecil dan kecil kecil Okey, Okay, Waalaikumsalam, aa, nama saya Izarul Saya uh, staff di Komplek Kraft Johor Dan saya punya aa, jawatan sebagai pereka dekat sini Baik, okay. dah berapa lama Encik kerja di sini? Saya dah dalam 5 tahun hmm. bekerja dekat sini uh. Hmm. Hmm. Baik, okay. so ada apa yang Encik? Okay, sekarang ni uh, dekat Komplek Kraft Johor ni Kita adalah sebagai Uh, hub untuk uh, uh, barang craft tu Barangan yang uh, memang lokal Yang ada di Malaysia lah Barangan-barangan uh, tempatan uh, Hasil buatan tangan uh, Dekat sini, dekat komplek kraft Johor ni Kita ada uh, Beberapa komponen Seperti galeri, galeri kraft warisan Perkampungan uh, craft um, Dan ada Taman etnograf Dekat sini uh, and Kita juga ada pusat jualan Aa, di mana pusat jualan ni, kita panggil dia Karya Karyaneka tu adalah um, anak syarikat kepada Perbadanan Kemajuan Peram tangan Malaysia aa, So hmm. salah satunya ada dekat Johor ni lah Jadi tempat hmm. ni terbuka dengan orang awam dan juga orang luar negara? Betul, aa, kita open untuk semua publik termasuk pelancong luar negara aa, ni kira dia menjual sekali hmm. mempromot dengan barang-barang Malaysia yang dibuat oleh orang lokal Betul. Uh, kita bukan setakat uh, memperkenalkan produk, kita juga memperkenalkan usahawan-usahawan tempatan yang buat produk tu sendiri. Sambil cik berjalan, juga ceritakan bagaimana dan berapa lama tempat ni sudah ni. Okey, tempat ni sebenarnya saya pun baru lima tahun tapi sebenarnya tempat ni dia bermula tapak ni daripada tahun 2002 hmm. tapi 2002 tu adalah sebagai uh, pejabat sahaja uh, belum ada pusat jualan, belum di, diiktiraf sebagai komplek kraft uh. jadi telah dibuka pada orang awam pada tahun? Uh, okay. komplek kraft Johor ni telah diiktiraf pada tahun 2016 uh. so ini kita ke Galeri Kraft Warisan inilah aa, bermula sejarah kompleks Kraft Johor. Okey, pada mulanya kita dekat aa, kompleks Mawa. Okey, kalau nak tahu kompleks Mawa ni sekarang dia berada di aa, Yayasan Warisan Johor. Aa, depan JDT Training Center tu. 1988 kita berpindah pula ke bangunan Komta. Sekarang Komta dah jadi JDCC. Kita pindah, ada kita ada tapak sendiri. Ha, di sinilah di Lakin ni So, pada mulanya kita belum ada apa-apa pusat jualan. So, kita cuma pejabat biasa je. Tahun 2016, inilah bermula di mana Komplek Kram Johor ni diiktiraf sebagai pusat jualan. So, ni adalah komponen-komponen yang ada kat, kat uh, Komplek Kram Johor ni. So, kita ada ni, pusat jualan kram, pungkap-pungkap galeri kram yang sekarang kita berada ni. Craft Bistro ni, um, dulu kita ada Tapi sekarang ni sebab kita tengah ada renovation uh, So belum ada lagi lah Craft Bistro ni uh, Dan kita ada bengkel alat muzik tradisional hmm. Okay, ini adalah uh, Galeri Craft Horesan So kita kat sini, kita ada macam-macam Um, produk yang kita tunjukkan di galeri ni so, antara salah satunya adalah produk gasing uh, so gasing ni juga uh, kita ada usahawan di Johor yang membuat produk-produk gasing ni uh, so kebiasaannya kita kalau kita biasa main uh, dulu kita biasa main kita panggil macam gasing bawang atau gasing cina Betul tak? Yang bentuk macam bawang tu kan? Ha, so, kita pun ada jenis-jenis lain Seperti gasing Melayu macam ni Kita panggil gasing Melayu lah ni Bentuk dia macam ni ha, Kita tengok kat sini dia ada banyak lah bentuk-bentuk jenis gasing ha, Bentuk-bentuk yang uh, Apa? Kita punya gasing ni Gasing tradisional Kita okay. ada uh, Kuda kepang Okay. So kuda kepang ni. Eh? ada uh, kalau nak tahu dia ada dua jantina sebenarnya. Yeah. Ha so kalau nak tahu macam mana kita nak bezakan jantina jantan tu atau yeah. uh, betina. Ha so kalau nak tahu yeah. dia punya yeah. bukan dia punya belakang body belakang ni. Yeah. Kalau shape macam gini, ha uh, dia adalah betina. Dia kalau curve belakang ni kalau belakang dia tajam, ini adalah jantan. Ha. So, kalau shape macam ni, dia jantan. Ha. Cuma dia berbeza saiz ni ikut uh, saiz dewasa atau kanak-kanak lah. Ini merupakan ha. tempat aku. Saya nampak dekat sini ada gambus. Eh, tapi ada macam-macam jenis jenis gambus. Okey, uh, dekat sini kita punya uh, tempat gambus ha, di mana gambus ni memang kita punya signature dekat negeri Johor memang tak ada dekat negeri lain lah ha, dekat negeri Johor saja yang ada ha, buatan produk gambus ni ha, so kalau tengok dekat sini kita ada geografi indication ha, yang kita angkat dekat Maipo ha, so kalau nak tengok lokasi dia ha, dekat Johor saja kalau search dalam mana-mana tempat dekat satu Malaysia ni Ha, so lokasi dia dekat uh, Batu Pahat Johor. Ha, uh, kita ha, uh, yeah, ya kita ada seorang saja usahawan yang buat gambus ni. Tak ada usahawan lain dah buat gambus. Okey ni uh, kita ada pameran gamelan ni dekat sini. Tapi uh, sekarang ni buat masa sekarang ni produk-produk ni tengah ditambah baik uh, untuk di apa di pamerkan semulalah dekat sini. Dan ruang ni juga sebenarnya adalah untuk buat kita buat activity craft, ha, so kita panggil macam pangcraft lah dekat sini. Buat activity craft yang contohnya produk-produk macam ni kita buat. Ha, kita ada mewarna, mewarna pasu seramik, okey. Ada buat activity mewarna batik macam ni. kita juga ada buat anyaman bakul rotan, bakul mini dekat sini dan kita ada buat uh, kompang mini. Ah uh, kalau tengok dekat sini semua adalah aktiviti-aktiviti yang kita sediakanlah dekat sini untuk pengunjung datang. Ah uh, okay, ini merupakan aset orang awam. Betul. Banyak kan buat dapat tak kau nak campur? Uh, campur ada golongan dewasa, ada yang golongan kanak-kanak. Uh, so contoh macam seramik ni keba kebanyakannya kanak-kanak lah yang buat macam usia 5-6 tahun ha. kalau yang lain-lain ni ha, golongan dewasa lah contoh macam Anyaman nambah ni kita syorkan kepada golongan dewasa lah sebab dia punya proses tu rumit lah nak buat ha, so jadi dia tak sesuai sangat untuk kanak-kanak ha, so kanak-kanak kita bagi yang simple-simple macam mewarna seramik dengan mewarna batik kalau orang awam nak datang, mereka hmm. tu boleh terus datang Uh, kalau untuk walk-in boleh juga Tapi seeloknya kalau datang untuk buat aktiviti tu uh, Hubungi kami dulu so, Jadi kami boleh sediakan untuk booking lah tempat ni uh, So aktiviti ni sebenarnya uh, berbayar uh, Tapi pada harga yang uh, berpatutan lah untuk buat aktiviti ni ke okay, kalau untuk uh, information tempat ni dibuka setiap hari setiap hari kita tak pernah tutup melainkan kita cuti pada hari raya idriti uh, dan hari raya cina tahun baru cina uh, so kita tutup dua tu je uh, yang hari-hari lain kita buka dari jam 9 pagi sampai 6 petang saya nampak sekarang tu tak ada tempat, itu, tak ada tempat, itu, tak ada tempat itu, proses pembuatan ya. Ya betul. Aa, dekat sini kita panggil bengkel pembuatan alat tradisional aa, kompang. Oh, so, ni ni kulit kambing. Okey, kulit kambing ni daripada asal kebersihkan semua lemak dia, dikeringkan dan dia. Manual, eh, kita tutup dia. Kau manual kan buat? manual. lepas tu untuk masak kompang, kita akan rendam dia dalam 5 minit So dia dah lembut, kita akan masukkan kat dalam molding ni ni semua ni ni kita akan lipat klik ni masukkan kat dalam molding dia akan masuk sini lepas tu kita akan biarkan dia sama satu hari baru kita pakai ok eh, faham So untuk cara pembuatan ni paling lama untuk satu kompang ni lama? Paling lama adalah 3 bulan hmm. untuk penjadian kayu. Oh, kayu saja. So kayu daripada kita tebang pokok tu, 2 minggu sebelum kita belah. Hmm. Uh, daripada pokok tumbang kita belah tu uh, dalam masa 2 minggu air dia dah kurang sikit baru kita bilah lepas tu uh, kita tarik dan tempat tarik kita akan simpan karak dalam uh, bilik selama 2 ke 3 bulan sampai kandungan air dia betul-betul uh, kurang lepas tu baru kita boleh pasang so menggunakan kayu batang kayu yang spesifik lah uh, biasanya kita pakai kayu halban sekarang kayu ada kayu sena juga ataupun mahogani Kebanyakannya kayu alban lah Adakah kayu-kayu ni diimport daripada luar negara ataupun jalan milik? Uh, kayu memang kayu tempatan hmm. Sebab law Malaysia tak membenarkan bahan mentah Ataupun kayu kayan diimport daripada luar untuk pembuatan uh, Pembuatan barangan siap hmm. uh, Untuk pembinaan boleh Tapi untuk pembuatan produk tak dibenarkan sendiri So ada law tu Yeah. Adakah semua barang-barang yang ada dekat kompleks Craft Johor ni seperti kopar atau gambus ada yang dari diimport ataupun tempatan saja? Uh, namanya pun kompleks Craft Malaysia jadi huh? dia mempertengahkan produk Malaysia tempatan. 100%. Uh, jadi tak ada bahan-bahan daripada luar lah. Semua pembuatan-pembuatan. Okay, dekat sini kita ada uh, buatan tanjak. Mm -hmm. Tekstil buatan tanjak. So, sini memang uh, specialist untuk buat tanjak je lah. And, oh. ada juga buat busana tradisional Melayu. Oh, baju. Uh, baju. Untuk tanjak ni, adakah spesifikasikan untuk lelaki sahaja pakai? Atau perempuan boleh pakai ke? Kalau tanjak memang untuk lelaki lah kebiasaannya. Hmm. Ha. Hmm. Uh, pakaian ni, uh, apa tu? Uh, Bersimbol ke? Kan? uh, tanda seseorang tu punya status lah status kalau oh. uh, macam perempuan tu dia kalau dia kat simpul macam gini uh, dia tu putri ke pelajar uh, ke guru ke dan pantang ke dia ada cari cara dia sebenarnya oh. uh. bukan orang biasa lah yang boleh pakai orang sembarangan pakai tanjak dengan tenggolok ni uh, kalau dulu ni macam itu dulu memang semua orang dia ada oh. ada dia masuk-masuk lah contoh kalau kalau keluar kalau kepala kain kat depan tu okey, orang ni masih anak dari ke belum punya ke Tanjak uh. ni kalau ikut asal, asal dia hmm. adalah pakaian kepada uh, tanah uh, Melayu uh, dulu zaman-zaman uh, apa, ke Kesultanan Jadi kalau, kalau sekarang ni kita biasa pakai Mac Aziz tu tak apa boleh Cuma orang yang pakai dia lah uh, Berani yang tak berani ataupun sekarang malu kan? Saya tak kisah saya, saya, saya okey so, sebab ini merupakan kita punya warisan ha. So untuk perbuatan tanjak ni, adakah kain songket ini diimport daripada luar negara ataupun daripada dalam Malaysia dan di ha. mana, mana? boleh, mana-mana boleh Nak pakai yang Tengganu punya boleh, yang Kelantan punya boleh, yang Johor punya boleh Haa Kain jenang je pun, mahal <laughs> Ha, ah, ini tak mahal. Oh. Ini tenun tenun mesin tak mahal ni. Ini baru tiga tu Oh, Kalau yang mahal yang dulu dulu. Oh, okay. <coughs> ini merupakan uh, songkit ataupun kain pelikat? Ini pelikat tenun songkit. Hmm. Okay. So yang ini memang dibuat khas lah daripada warisan Johor juga. Oh, yeah. so ni kita akan pergi ke uh, butik lah. Oh, butik. So dalam butik ni uh, lagi banyaklah orang kata uh, tekstil-tekstil yang ada uh, butik ni dia campur semua negeri hmm. uh, macam yang tadi kita tengok batik tu motif negeri Johor saja. Hmm. Okey, kalau dekat dalam karenikan ni kita campur gabung satu Malaysia hmm. uh, so semua boleh tengoklah corak-corak semua negeri nanti hmm. okay, okay kat dalam ni uh, ni lah dia kita punya butik uh, tekstil batik hmm. uh, so kalau tengok Corak-corak uh, ni semua uh, Gabungan semua negeri Di Malaysia hmm. uh, Tak semestinya Johor je uh, So tengok kalau, uh, Yang ni lah saya cakap Ada beberapa uh, Jenis Berapa layer Kalau tengok dia ada tiga warna macam ni kan hmm. uh, So inilah yang saya cakap layer tadi hmm. uh, Dia mahal um, Harga dia Ditentukan dari segi teknik hmm. Satu um, Kedua dari segi Uh, penggunaan warna tu sendiri Berapa warna uh, Makin banyak warna Makin mahal lah dia uh, Sebab dia punya proses tu berulang-ulang uh, Lagi satu Jenis kain uh, Biasa sutera lah paling mahal uh, So cotton Kain cotton ni dia biasa murah je uh, Tapi uh, Kalau teknik tu um, Banyak Digunakan berlapis-lapis Contoh warna tu berlapis-lapis uh, Dia jadi mahal lah kat situ uh, Walaupun kain tu murah Okay macam ah ha, macam saya cakap yang inovasi tu ha, sekarang kita ada juga buat bantal Ini oh, ah ha, bantal, bantal topi oh, menggunakan uh, tekstil batik hmm. ha ni contoh ha. ah ni topi tu buat kasut hmm. ha. so inilah inovasi inovasi ya ha, ini kotak songket oh ha. kotak songket ha, so, so kotak... kalau macam nak untuk bagi buat gift bagi hadiah ha, bolehlah cari kotak macam ni ah ha, cuma dia ha, dia nampak special lah sikit, hmm. nampak premium. Hmm. Ha. Baju ke aku ah, tak biasa. Oh. Kotak biasa. Ha. So, penutup dia guna songkit. Ah, ha, penutup guna songkit. Songkit, songkit, songkit. So, untuk songkok ada cara pemakaian dia ke? Macam kalau pakai sengit tak boleh. Sengik eh, tak, ada. Dia sama je semua, macam oh. biasa je. Ha, pakai okay. cara pemakaian tu biasa je. Ha dia tak ada orang kata tak ada pantang larang apa ah. tak ada. Ah, <laughs> macam <laughs> macam tanjak hmm. tadi ah, kalau nak tahu kita ada lah pantang-pantang larang dia hmm. ah, macam pakai tu misi kat apa dia punya lilitan tu Misi hmm. belah ah, telinga ikut hmm. ah, telinga. Hmm. Okay. Ah, so te dia tanjak tu dia ada banyak maksudlah pemakaian hmm. cara pemakaian dia tu ada banyak maksud. Hmm. Ah, and dia punya bentuk tanjak tu juga kalau yang saya faham hmm. Dia tak boleh buat ikut huruf ya. Dalam Jawi kan kita ada huruf ya hmm. kan. Ha, dia tak, kita tak boleh ikut bentuk huruf ya tu. Hmm. Sebab kalau tanjak tu ikut huruf ya, bila ditebalikkan, dia macam bermaksud kematian lah oh. macam tu. Dia kalau kita tengok macam uh, orang kata bentuk apa ni, uh, batu nisan, bentuk kubur lah nanti ya. Lah. Ha. So dia ada maksud-maksud dia tersendiri okay. lah. Tapi sekarang orang tak tak ambil berat sangat okay. lah pasal yeah. tu lah. Uh. Sebab macam yang kita tahu Songkok dan juga tanda ni pakai dari kepala ya, betul. So memang kita perlu macam kita tahulah lah. Hmm. Dalam Muslim, Islam memang sangat tak digalakkan Untuk barang-barang yang diletak atas kepala Dipijak ataupun dilangkap hmm. okay? So kita dapat ilmu lah hari ni guys hmm. So ini merupakan tempat awam lah Orang awam yang datang beli dekat yeah. sini pun boleh Okay. Uh, saya nak tanya satu soalan lah okay, apa Apakah pengalaman Encik sepanjang bekerja di sini Dari segi ngeri ataupun uh, uh, Yang Menyentuh sensitiviti Encik Sebagai pegawai di sini Sebenarnya pengalaman tu uh, Yang dia, memuka mata lah Dia sebenarnya kita uh, Seronok lah Berkerja hmm. uh, dalam bidang Craft ni sebab hmm. kita dapat tahu Apa yang Tradisi-tradisi uh, lama tu hmm. uh, Dia punya macam saya cakap lah Tadi pasal tanjak tu hmm. uh, Sebelum ni kita tak tahu pun ada pantang lara hmm. Ada dia punya teknik-teknik tu hmm. So bila kita Bekerja dalam bidang ni, so kita dapat tahulah warisan-warisan uh, yang kita ada sebelum-sebelum ni mm -hmm. uh, Itulah pengalaman saya uh, Macam kita daripada kat luar tu kita tak tahu pun sebelum ni uh, Macam mana buat batik, mm -hmm. uh, macam mana kita nak buat uh, anyaman rotan tu, susah ke tak susah uh, So bila kita dah masuk industri craft ni, kita dapat tahulah yang Oh macam ni lah proses-proses mm -hmm. buat uh, hasil buatan tangan So dia rumit sebenarnya, mm -hmm. dia tak semudah yang orang anggaplah kat luar sana. Ha. Orang kebanyakannya orang selalu petikailah, kenapa ha, barang-barang macam ni dia mahal, expensive sangat. Ha, so jawapan dia kalau kita dah masuk industri ni, ha kita tahulah kenapa dia mahal. Sebab hmm. buatan tangan tu sendiri, dia tak menggunakan mesin. Usaha orang. Ya. Yeah. Lah. So adakah encik menggalakkan generasi muda untuk datang sini atau belajar sendiri cara pembuatan? Ya, kalau ikutkan kita memang menggalakkanlah generasi-generasi hmm. uh, muda Especially kepada student-student uh, lah hmm. uh, yang buatkan uh, research apa semua hmm. Untuk tahu apa benda uh, yang ada di Komplek Craft ni hmm. uh, So untuk pengetahuan juga kita ada empat sebenarnya Komplek Craft dekat oh. Malaysia okay, Satu dekat uh, kita punya HQ di Ibu Pejabat di Kuala Lumpur Jalan Kole hmm. uh, Kita Komplek Craft Kuala Lumpur kita ada komplek craft Johor Kita ada komplek craft Melaka Dan Langkawi oh. ha, So kita ada empat komplek kraft So yeah. dari segi komplek kraft tu memang berbeza-bezalah Isi dia contoh-contoh kita ada Sungku and also Barang ha, Isi, sama isi je? tu uh, berbeza sebab Lain negeri lain dia punya hmm. uh, Apa tu Dia punya uh, budaya tu kan hmm. uh, So kalau Tapi dia punya komponen tu lebih kurang lah Kita hmm. ada galeri apa semua tu ha. Hmm. okay uh. So Encik, terima kasih yang memberi okay. ruang masa and also sudi nak interview klien okay. kami semua. Okay, so semoga usaha-usaha usahawan -usaha ni boleh mengetengahkan lagi ekonomi Malaysia dari segi kraftangan tangan. Okay, so untuk anda semua, kalau anda semua nak cuba juga datang sini, boleh datang sendiri di uh, Jalan Cendera. Cendera Sari. Cendera Sari. Ha. Okay, so korang boleh buat ataupun Google. Okay, so, terima kasih Encik. Okay, sama-sama.